complete the onboarding process. Habis. Habis saya cek gambar semua. Tapi 3 hari you dah memang dah habis lah. We trust you will be a great asset to the company. A great asset to the company. Kita train bodoh lah. Great asset. Member aku atas 3 look, son. Great asset. Great asset. Yalah, aku dah pernah save stiker ni. Great. Eh, pergi lawan dia barang. Apa yang kanan ni? Hello everyone. Oh my god. Bodoh sial. Tenang ya. Tenang sekali. Semua tenang kita ini. Good day, good night, good everything. Mus, get it though. Hey, Mus. Ada benda besar bodoh tadi. Bodoh. Ada benda besar bodoh tadi. Bobby. Ada benda gedug-gedug kat tengah-tengah aku. Oh, tu dah nampak entrance. Eh, aku ni doh. Merah dah badan aku. Kena ketuk dengan Akil. Ada tu damage. Tengok ada damage tu. Diam. Tuk tu lah sikit sangat. Apa tu? Apa tu? What? Dia macam itu dia. Ada di bawah tu. Siapa tak pintu ni gila? Bodoh. Oh, dia jadi tukar ni tukar. Banyak dia. Banyak dia. Tutup pintu lah gila dah keluar masuk tu. Apa tu? Korang ni order Indomie dengan Mister. Mana? Bodoh! Mata pasang kek. Tidak baik. Apa tu? Tidak. Apa tu? Wih, apa tu? Wih, tolong. Mata pasang kek. Apa tu? Charging mah.
Eh, buka pintu, buka pintu. Buka pintu. Mus mati, mus mati. Mus mati, dia baru besar. Budu motor. Mus dah mati tu. Kenapa mus mati pun dia jangan motor. Dia kejar. Besar as boleh. Game dia jual benda je. Game dia. Game dia tak ada shading tu. Game dia kau kena main pakai keyboard dengan kau. Apa tau? What the f**k? What the f**k? What the f**k? What the f**k? Well, that escalated quickly. Dia mak... Dia tak jual barang, dia ambil benda sekali. Dia ambil akil. Kenapa dia ambil akil? Kenapa dia ambil akil? What the f**k? Ya, bos belah, bos. Macam ni. Belah, bos. Tak. Tak apa lah, tapi kau nak, tak nak cakap lagi, bagi tahu aku mute kau. Tak biasa. Satu, satu, Jelina, satu, Jelina. Okay, senyap terus. Dalam game tak cakap, dalam Discord tak cakap. Oi, Pak Bi! Pak Bi! Apa dah ni? Oi! Oi! Ha? Bi! Tutup itu! Bi! Ya Allah, silap pukul tu. Betul lah. Okay, mana, mana? Mana? Mana barang aku? Ngaki. Hello, hello, hello. Dengar tak? Hello. Hello. Aku gelap ni, aku gelap. Dah selesai ke apa? Boleh, aku gone. Aku gone enggak? Aku gone enggak? Okay, kita orang, kita orang. Kill. Depan. Depan, okay. Kiri, okay, kiri ni. Okay. Okay. Kanan apa? Kanan. Kanan ni. Pintu ni. P1. Eh, Fi, sini Fi. Aku buka P1. Tutup, tutup. Okay. Masuk. Di kiri. Kiri. Sama ni. Ah, kiri. Atu, kau boleh masuk. Atu, yeah. Masuk. You straight. Masuk. Kiri, okay. Mati dah. Tu, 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 wait, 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 wait